apa alasan kamu? Kalau tak percaya, apa alasan kamu? Kalau separuh percaya, apa alasan kamu? Ini masalah kita dalam hidup kita sekarang. Orang tak ambil pemikiran untuk berfikir itu satu benda yang penting dalam hidup. Ya, tak percaya pada Tuhan boleh makan juga, bahkan menjadi kaya raya, right? Tapi ada kata proof, bukti bahawa Tuhan itu sendiri tak ada. Kalau saya tak boleh diterima lagi sebagai bukti Tuhan tak ada. Sebab bahasanya banyak, right? Kalau kita percaya, kenapa? Jawapan saya berumum, senang kita nak bagi. Kalau saya belajar dengan guru saya punya selipar menjadi bukti. Kita punya sendok boleh jadi bukti bahawa Tuhan itu wujud. Dan yang saya dapat waktu duduk di pantai dan buku ni cerita sejarah kan, kawan, saya dapat satu jawapan yang saya punya sendiri, my own answer. Itu proses yang semua orang kena lalu supaya iman dia itu duduk pada level yang kalau kita arah sebut sebagai al-jazm, hukum. Kalau kita tak lalu ini, bahaya orang sebenarnya. Dan kita sebut kalau tak jazam, kita boleh ditolak iman kita. Ditolak maksudnya sembahyang kita tak ada apa-apa, ini ada apa-apa. Meaning dia kita selesaikan kita punya pemikiran dulu. Kenapa saya tolak atheism? Satu je, senang, titik. Kalau saya punya jawapan, siapa yang boleh buat titik? Semua orang boleh buat. Dalam buku ni saya tak tulis. Buku yang kedua saya tulis, orang buta boleh buat titik, orang gila boleh buat titik. Bagi dia pen satu, bagi titik. Kalau orang tak buat, ada tak titik? Nama dia J pun tak, Tuhan sendiri pun tak, malaikat pun tidak, orang lain pun tidak, Invisible Man pun tidak, Avengers yang lain pun tidak, apa-apa pun tidak. Titik. Jadi tak jadi. Tak jadi. Dan saya di pantai, saya tengok atas, bintang. Cakap bintang lah, kenapa? Betul kamu menjadi ini dapat. Sastra tak kan, mana pula bintang pegangan pula tak ada. Tapi kita punya keserokan kita dalam menerima jawapan yang kita sendiri. Jadi kalau tanya saya atheism, saya jawab diri saya menolak atheism. Sebab saya fikir secara logik. Masalah di sini lah. Richard Dawkins pun fikir sebut bahawa dia logik. I'm a fool. Dan saya bukan dia. Kuliah itu apa? Richard Dawkins. Sorry, tak tahu. Atheism supaya atheism yang famous. Selain Richard Dawkins. Ya, saya Maris. Macam-macam. Okay. Jadi dalam buku dia orang, dan dia orang main-mainkan, mengolok-olokkan dia saya. Sebab saya percaya pada Tuhan. Jadi sebab itu jawapan itu mesti kita dalam satu proses yang tak boleh tunggu. Sehingga pelik. Dulu saya kata kalau kita bangun pagi, matahari tak ada kan? Semua ada. Kenapa tak ada? Begitulah sebenarnya kalau kita selepas jazam, selepas ini. Bila jumpa orang yang kata Tuhan tak ada, pelik kamu. Tak ada boleh tak ada pula. Right? Jadi itu atheism. Kesan kepada atheism, tak percaya pada Tuhan, itu seluruh orang. Bila kata tak ada Tuhan dengan sendiri, you tafsirkan tentang sains, tentang falsafah, tentang sosiologi salah, tentang ekonomi salah. Sebab tu kita bertarung atas logik. Yes, kan? Siapa nak tarung atas logik datang. Mana yang kita berbincang. Kenapa percaya pada Tuhan, kenapa kamu tak percaya pada Tuhan? I don't know. Kita bincang, boleh bincang. Jadi yang jujur, kalau saya kata dia akan percayalah. Sebab pada kita tak ada hujah yang
boleh mengatakan Tuhan tak ada. Tak ada. You nak kata Tuhan, battery is dead, man. God married dead. Tahu, I got loud voice. Boleh pakai yang tu, habis juga. Habis juga. Minta komplain ke Niju lah. Mau boleh lah. Tanya. Okey, jadi Apa ni? poin yang kedua. Asal baptism tak. Asal baptism tak ada. Sorry. Ya, kalau Tuhan kita tak tahu dari Tuhan apa kesannya. Everything in your life will be without God. Tapi logiknya dia ada ke tak ada? You cannot say based on logic kan? Okey, betul. Tadi saya punya last sentence tadi, walaupun kita tak nampak, kita tahu tak satu perkataan MUON, muon, gluon. Photon. Atau basic Photon tahu kan? element, fundamental element. Okay. Muon. Can we see atom? With naked eye. Kita tak boleh melihat untuk mencerap menggunakan panca indera. Kita tak boleh. Saya minta maaf, saya minta maaf. No. It's open. Okey, logika, bagi saya logika tak boleh nak tahu tentang kewujudan Tuhan Sebab logika tu sendiri sangat terhad. Dia terpaksa menggunakan panca indera, betul tak? Tanpa panca indera kita tak boleh nak hubungkan dengan kolbu kita, betul tak? Jadi kalau kita Premis yang berbeza. Jadi untuk saya keberadaan Tuhan tu tak dipersoalkan dan tak diselesaikan dari logika kita lah. Itu pada pandangan saya yang sangat dangkal ni. Saya minta maaf. Tak apa. Mazhab masing-masing. Nama tuan apa? Nama saya Syahid. Syahid. Penulis ke? Kamu ni? Are you a writer or something? Saya ahli logik kan tu? Ahli logik. Ada logik. Dia discuss tadi tentang Malakau. Dia buat discussion. Saya datang Saya lambat. guna logik tegak. Oh, saya suka logik. Saya suka logik. Kalau ada orang boleh kalahkan logik saya dalam bab Tuhan, saya tukar. Betul. Saya tukar. Jadi okay. Sebenarnya kenapa kita berbeza pendapat? Atheist dengan theist, orang yang percaya pada Tuhan dan tak percaya pada Tuhan. Sebab kita berfikir Tuhan. Betul tak? Kalau kita tak berfikir, tak ada nak beza pendapat apa pun. Kalau lembu dia tengok rumput, itulah dia. I'm not saying kan, faham tak? Tapi bila manusia ini, dia ada kebolehan berfikir, we are already apa? Naturally will differ. We differ. So what bring us to one conclusion ataupun one agreement to agree with something? Logic. Jadi one of the things, to me the biggest thing in life is God. Ada ke tak ada? Ada ke tak ada? Kalau you want to go to guna kolbu dan sebagainya untuk Tuhan, itu secondary pada saya. Ada tertiary yang tahap ketiga ada. So kalau ikut pelajaran saya, maknanya kena selesaikan ini. Selesaikan logik kita. Dan saya suka tengok perbahasan ini dalam internet, dalam YouTube. Saya jumpa Christians, antaranya Stephen C. Meyer. Buku dia saya order daripada US, sampai Alhamdulillah tak baca. Saya baru UK aja sebab bukunya terlampau saintifik untuk layman macam saya. Tapi saya ambil poin-poin yang saya nak dan Alhamdulillah
ada jumpa. Kita dengar dia punya apa orang panggil syarahan di YouTube. Cuma saya nak buku tu untuk jadi rujukan saya. Tajuk buku dia Bersih-bersih maya. Ini tahu pasal apa jadi macam ni? Vaksin 3 kali. Okay. So, dia orang dah prove secara scientific bahawa the four horsemen of new atheism salah. Boleh gali kubur and put on RIP to atheism. Ini not my words. Tapi Stephen Singer dia punya channel dalam YouTube Daily Dose of Wisdom, which I like very much. Ya. The Return of God Hypothesis. The Return of God Hypothesis. So, saya kan? Saya terima every walk of life, every school of thought, dan saya suka sangat dengar whatever it is. Tapi itu jangan kan. So logic is one of the tool that will give you God. Pada saya silap logik itu yang menyebabkan mereka kata mana. Okay, stop there. Kita tak habis itu. Okay, next, ada soalan lagi? Tak boleh. Dia dah tunggu. Aku tahu, orang lain nak tanya. Tengok, sebenarnya soalan nak jawab kan. Pasal episode ni kalau tuan-tuan saya baca baru silap-silap buku. Tak baca lah, tapi dia tu je kan dia cakap Marifatullah kan tak, kalau nak kasih. Sebab dia ni lah, Tuhan ada dengan Tuhan tak ada. Percaya Tuhan itu ada dan tidak ada, itu dua benda yang berbeza kan. So kenapa dia tajuk dia letak the quest inside of me, the unknown. The unknown is better kot daripada the atheist. Sebab kita nak cerita waham cerita ni kan. Sebab kepercayaan, ada orang believe God, ada orang percaya God, tapi dia tak ada to make believe, believe in God. Itu dua benda berbeza. Tingkat iman dan tingkat fikir. Jadi bila cerita God, tadi kan cakap menulis sama Marifatullah kan, dia the journey of the self. Dia kata perkataan quest kan. Kalau teologi kan quest, journey itu kan adalah perkataan diri kan. So terima kasih yang akan datang. So boleh cerita kongsi sikit your journey atau your marifah. Marifatullah kan mana perjalanan your marifah you. Why you nak tulis ni, why you nak pasal tu. Oh, tapi you kan dia kasih jawapan. Sebab apa kita you kata kalau siapa kasih logik apa pun you boleh batas. Sebenarnya it's not about the logic, sebab it's about the self. Itu senang berkata pasal logik itu sebab dia cakap jawapan. Bila orang Marifatullah, semua jawapan pasal Tuhan itu adalah dia dengan diri dia sendiri. Dia tak boleh jawapan sama dengan jawapan dia. Dia tengah dia senang saja dia satu jenis yang lain. could be the same. Could be the same kan. Tapi so for the value kan, self ni bila cerita God ni kita cerita self kan. When tu Buddha pernah say in religion punya apa argument, whether you believe in God or you not believe in God, you in the same boat. Asal guru pun dah cakap boleh lupa. Jadi ni cerita well, saya tengok dia punya penulisan tu is about the self. Dan you pun penulis Marifatullah. So kan kita share sikit yang boleh memberi inspirasi kat adik-adik cerita orang kan, nak jalan, nak cari berapa-berapa kan, dapat hikmah kan. Itu saja tu. Dan thanks for the book, inspired semua orang. Itu saja. Sebab kalau nak sembang benda ni jual ni habis dah. Betul tak? Okay. Kita share ni siap. Thank you. Mana nak share pasal Marifatullah? Boleh. Kalau tak boleh tak apa. Ada satu perjalanan saya sendiri dalam this quest kan. Yang keduanya, kenapa nak beritahu kan? Okey, kalau nak tahu apa? Boleh lah ya, orang-orang.
Okey. Wah, nanti seronok kan. Saya lebih baik daripada logik dibawa kepada dimensi dimensi emosional, dimensi perasaan, sehingga kita boleh katalah perasaan kita bertemu dengan Tuhan. And then ada juga dibawa masuk ke dimensi spiritual. Okay. Dan selanjutnya itu di rumah jangan bawa pisang, bawa agak biji. Tak, cerita ni panjang. Tapi saya boleh cerita gitu lah. Maksudnya perjalanan kita dengan Tuhan ini satu bermula dengan, ini satu perjalanan. Ada orang yang bermula dengan hati, tak apa, jalan. Tapi ini dah selesai. Orang yang bermula dengan logik, he has to go inside, masuk kepada perjalanan hati, ya, sampai kepada terbuka apa yang Imam Ghazali sebut. Lagi sekolah-sekolah kita yang semua bawa hati kita ada hubungan dengan Tuhan dan sebagainya. Saya suka sebut kata intimasi, sehingga ada intimasi antara kita dengan Tuhan, ada communion, ada perhubungan, ya, macam cakap dalam phone dan sebagainya. Okay. Itu kena bincang banyak, ya, dengan quote itu saja bawa keluar, ya. Dan kenapa saya tulis? Padahal saya sendiri lah kan. Sebab to me, kalau ada apa yang saya ada, rugi menjadi manusia. Kalau tak percaya pada Tuhan, kalau lu tak percaya, kalau tak masuk ke satu perjalanan yang boleh bawa kamu kepada Tuhan, itu. Dan Okey. Lagi soalan? Salam. Saya mai. Tadi Tuan Liat sebut mendalami ataupun mempelajari agama dalam bentuk yang damai. Dalam bentuk yang damai. Yang damai. Ya, harmoni. Ya. Cuma saya ada dua soalan. Yang pertama, kita melihat bagaimana menerusi agama ini kita boleh melihat dia katalah konsep tentang Tuhan ataupun mengalami agama ini. Cuma yang kita melihat dalam perjalanan, ramai orang yang akan akhirnya dia merasakan satu jalan itu adalah yang baik bagi dia. Kemudian dia meninggalkan jalan-jalan yang lain. Dia mengaku betul lah, katakan dia mengikut Syiah kan. Jadi dia akan cakap sewajar salah. Kalau Syiah dah, dia cakap lain salah, Wahabi salah, Wahabi pun jalan sama. Okey. Soalan saya ikut pandangan Tuan, kenapa fenomena juga? Dan ikut pandangan Tuan juga, macam mana kita mendamaikan masalah? Nama apa Tuan? Jurnalis ke, penulis ke? Bukan. Syiah. Oh, pakai baju dulu. Ya Ali Baba. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Harmoni ya. Satu perkara yang kami orang-orang yang suka berbincang ni nak sangat. Orang yang sorry to say, ada politik di dalam sana harmoni. Kalau betul-betul kita nak cari kebenaran, mudah harmoni. Orang Islam yang suka berpolitik antara agama, sometimes they are dangerous. Same daripada Hinduism sama. Kalau yang jenis, okay, kita bincang boleh. Tengok siapa yang betul. What is your reasoning? What is your hujah? Why do you believe this? The how, the why. Ini, okay, kita bincang. Dengan lebih itu.
Satu, maknanya keharmonian itu boleh sebenarnya, tapi jangan kita orang panggil masuk politik, bukan politik BLF dan sebagainya. Di politik antara agama, penada dan sebagainya. No, keep it to the minimum so that we can achieve something harmonious. Right. Satu. Yang kedua, perbezaan itu sebab kita manusia memang tetap akan berlaku. Tak boleh, tak boleh. Sebab itu kita tak boleh paksa somebody who is not Muslim to become a Muslim. The question is, why do we believe in a certain ideology, certain akidah? And if you are honest, you can open up and then we have a talk. Kenapa saya kata Nabi saya betul, and lain-lain yang bawa agama itu saya tak boleh terima. Itu lembut lah kan. Kalau kita nak kata secara terus terang, tak betul. Kita tak boleh berhenti atas macam pluralism tadi. Oh, you believe in that, so tak apalah kita lah. No, this is life and death. Bila mati, I don't want to go to hell. Sorry. Sebab tu saya guna akal saya betul-betul, pastikan saya duduk ke jalan yang betul. Mak ayah saya tak sesat. Kalau kita dengan Sunni and Wahabi pun sama. Kan kita duduk bincang secara open, secara ilmiah betul-betul. Dan tak boleh seorang itu pergi dengan aku paling betul. Dan tak boleh dia pergi aku salah. So siapa yang betul? Ilmu, petunjuk yang ada dalam pelajaran. Kalau pergi kita salah, macam mana aku kan? Kita punya pegangan macam mana? Itu salah. Saya Sunni. Kenapa saya Sunni? Saya kaji. Saya suka dengan Sufism. Kenapa? Ada alasan. Saya ikut Syekh Sufi. Kenapa? Ada alasan. Dan bila yang menolak Syekh Sufi, menolak Sufism, what is your reasoning? Why? Dengar. Jadi, bila bertemu dengan situasi macam ni, ada yang tak boleh terima saya? Go ahead, tak apa. Penting yang itu. My friends dekat KL ni, ada yang Indonesia, ada yang ini. Okay, fine. Saya bagi buku ni. Tak ada telefon lah, cakap nak. Okay, kita bincang tak ada. So, tak apa. Jumpa ayat-ayat dulu. Time Deepavali, Hari Raya, Christmas time, so ini. Itu opening the field ataupun kita buka ruang, buka medan itu bagus. Tapi orang yang ada dalam medan itu dengan diri dia sendiri dan juga dengan dia punya antan itu lulus tak lulus. This is very so. Bila kita ada interface dan sebagainya, reasoning, why? Kita tak cukup. Saya tak boleh terima lah. Ayam punya pendapat. Okay, fine. Tak apa. Tak jejaskan saya di Mesir pun, saya pun tak. Right? Okay, so itu dia. Thank you. Ya, okay. Ada masa lagi kan? Ada 3 minit. Oh, 3 minit lagi. Ada soalan lagi? Oh, ada. Yang kita saya dekat dulu. Betul ni. Dari Melaka. Ini orang yang kejar saya dekat apa? TBS. Last time kita pernah berjumpa yang dekat TBS. Melaka dengan dia menunggu dulu macam sejuk lah kalau satu halaman. Soalan saja, saya tak nak tanya pasal bukan mereka tak pasal sisi dalam buku yang kita ada describe kehidupan yang sebelum jadi religious as fun
Dan selepas menjadi religious pun expand juga. Boleh yang jelaskan. Oh, cantik tuan. Okay. Mazhab dalam bawa diri, mazhab dalam bawa diri, bila kita komit dengan Tuhan, saya suka sebut dengan Tuhan dengan Nabi dalam agama macam ni. Sebab dia lebih dekat pada sumber asal. Ada yang kalau agama ada dengan Muhammad sebagainya, ada aliran yang suka menangis dengan Tuhan dan dia lebih happy, kan? Dan ada mazhab ataupun aliran yang dia always happy. Gelak, ketawa, gini berkawan, alah hidup macam biasa. Observe syariah, ikutlah, ikut, kan? Tapi watak you is always, I want to be happy, I want to be joyful. Ada orang buat je main bola sana, oh main. Saya jalan lah. Jom jalan. Umur 57, 54 tahun nak naik motor besar, jadi pun ada buat saya pergi. Seronok. Saya pergi, tak dalam sangat kan. G310 GS, BMW. Wih, sekarang ni nak jalan seorang jalan 10 meter pun. Dengan motor je, kenapa? To me that is something that gives me happiness. Apa kaitan dengan Tuhan? Tuhan tak pernah lari, tak pernah tak ada. Kita je. Kita apa? Kita berubah-ubah hari ni nak naik motor, besok nak kita pula. Okay, hari ni 310cc, nanti dah tengok 500cc. Kita je yang berubah. Kita je yang seronok, kita je yang sedih. Tuhan tak pernah tak ada. So how you conduct yourself is your choice. Kita nak bawa diri kita kepada sentiasa gembira. Orang yang ni pun kita rasa kita nak, no, di situation, contoh ada satu situasi kan, kenapa nangis ni? Boleh, tak ada apa. Tapi janganlah jadi tipu suasana boleh orang sangat dan sebagainya. Jadi bukan. Tapi kalau saya, maaf saya sebut, kalau orang yang bagus hati, saya seronok, saya tak nangis. Sebab pada pandangan yang saya pegang, you will be happier in the next life. Bumi pun adu gadek, siapa kenal? Mati kita sedih. Raja Thailand yang turun itu. Pasal tak sempat kita nak bagi dia reasoning. Kenapa Tuhan ada? Kenapa Buddhism pada saya is a lesser choice. Sebab apa? Kita nak dia gembira dia sana. Okay? So, it's your choice. Saya lebih seronok dengan jalan kita ambil rapat dengan Tuhan dan kita bergembira dengan apa saja yang kita nak ada di ini. Boleh? Saya answer dia. Sudah? Boleh? Jawapan dia? Okey, boleh. Yuk. Jadi sebenarnya ini adalah perjalanan hidup tu anak. Buku ni? Sebab I ada tengok rupanya you ada travel for 4 months to India untuk keluar tapi ke macam mana tak? Can you share? I went to school, then I would like to further my studies in the traditional religious system. Dan kenapa India? Kenapa India? I was influenced by my religious. We can clear this, right? So our horse is already. Okay, I would like to say thank you to Kubu, right? Kubu. I said this for the last. It's not. I forgot to say thank you, but thank you very much for giving me this space. And then for my publisher and Mr. Benson, right? Terima kasih kepada saudara Evan sekali dan juga Maria
yang berminat mendapatkan buku buat dapatkan di media sana dengan harga RM30. Juga buku saya pun boleh dapatkan di sana. Kumpulan cerpen yang saya tulis sejak saya sekolah menengah. Dalam tu ada watak, ada beberapa watak. Pertamanya seorang etis. Itulah tu. Okey, tanpa membuang masa, dijumpa kedua-dua panel untuk menerima hadiah. Smile. Okey. Kena apa kamu? Ha? Thank you je. Saya memang suka dapat buku free. Memang ada buku free. Terima kasih tak? Jadi saya baca. Terima kasih. Saya dah salah tadi. Alhamdulillah.